punya media player Nissan Serena ni, dia bukan Android. Tapi kita boleh cucuk pakai ni dekat belakang ni. Ah, nampak tu. Sebab dia ada lubang HDMI kan. Okay, cucuk lah. Cucuk. Ah, dah cucuk. On, on. Okay, dah on dah. Okay, pilih HDMI paling atas sekali. Ni HDMI. Tekan. Okay, tunggu. Dia akan. Okay, ni Android TV ya. Dia jadi. Tag. Pakai ni remote dia. Luar tak Netflix. Okay, ada. Sekarang bunyi dia tak ada. Play transformer eh. Okey, sekarang ni bunyi dia. Bunyi dia kat mana? Kat sini kan. Ha, dia punya speaker ni lah. Satu. Ha, dua. Tak best kan bunyi dia kan? Volume kuat pun mana dia punya volume tambah. Tak sedap bunyi. Okay, kita nak bagi bass, kita pergi dekat. Okay, nak bunyi bass macam tadilah. Ini penting eh. Pergi ke AV ni. Tunggu saat. 87.5 nampak dia tulis hujung ni. Kita pun pergi kat radio. Pergi kat radio. Di radio. Ini 108 kan. Kita cari 7.5. Macam saya dah set dah 7.5. Okay ni. Tekan. Ah, best bunyi dia. Well, what do you think? I think history is about to change. Tapi gambar ke depan tak dapat lagi.